Exchange ni dah macam mengalahkan bank dah. Hai, assalamualaikum dan selamat kembali kepada Sembang Kripto episod 11. Boleh tengok dekat episod yang lepas kita talk about macam mana kita nak start invest sebagai rakyat kripto marhin macam saya yang betul-betul baru. Episod kali ni kita nak cakap about crypto itself dengan exchange. Exchange ni apps yang korang pakai lah untuk beli kripto uh, tu kan. Secara simplenya, sebab utama kripto cerita adalah decentralized. Maksud decentralized ni tak ada siapa own. Macam kalau Bitcoin, tak ada siapa own Bitcoin tu, tak ada orang yang administrator, tak ada server. Rasa senang dia shock maksud transactionless ni maksudnya tak ada backdoor lah. Tak ada backdoor door, yes. Um. Tapi untuk kita beli Bitcoin ataupun cryptocurrency, kita perlu gunakan apps ataupun exchanger which the exchanger is centralized ataupun ada administration ada owner ada company boleh hack which is defeat the purpose of decentralized Aziz boleh explain further dah adakah tak ada exchanger yang decentralized apa pros and cons and how does the objective untuk crypto yang decentralized can be achieved by using this centralized uh, exchanger okay, terima kasih Syuk banyak soalan <laughs> Oh, panjang. Nah, Berat sikit. Masa mudah dia, kripto ni decentralized, ada backdoor. Dan asal usul nak beli kripto ni, dia kena P2P. Maksudnya Syuk, kau ada Bitcoin eh? Tukar dengan aku Syuk. Kau bagi aku satu Bitcoin, aku kasi kau kereta ke handphone ke. Itu cara asal. Dia ada limitation. Itu adalah game kripto pada masa dulu. Which 2009, 2010, 2011. Memang tak ada exchanger. Memang direct dengan forum siapa nak jual and then terus masuk dalam wallet. Dah. Itu adalah dulu. Still ada, still working. Tetapi agak sukar. Jadi wujudnya satu platform di mana dia kumpulkan orang which is exchanger. Macam kau nak beli barang, kau kena pergi kedai kan? And then tiba-tiba wujudnya Shopee. So dipunkan pun semua seller-seller dalam tu. So senang kau nak beli barang. Sama macam exchanger. Ha, tapi kena ingat exchanger ni central lah. Sebab apa dia ada admin. Coin yang korang beli tu, disimpan dalam wallet korang. Tapi private key tu ada dekat exchange tu Kelebihan dia kalau kau hilang handphone, hilang laptop ke apa, korang still boleh akses dekat mana-mana tempat yang lain asalkan kau tahu password dengan username. Berbalik dengan masalah dulu, kalau dulu tak ada exchange, kita semua simpan sendiri. Kalau laptop rosak, hard disk server rosak, bah habis lah. Berapa banyak, banyak Bitcoin kau ada habis lah. Hangus. Maknanya dia akan simpan Bitcoin kat dalam exchange Yes. Bitcoin kita ni, kita tak pegang. Tapi exchange dia tu yang pegang. Sebab private key dekat dia. Adakah ini maknanya sama exchange sama dengan bank? Yes, sama dengan bank. Cuma bezanya, bank dia pegang duit dan dia hanya main dengan ledger saja. Crypto memang kita on crypto. Ada blockchain teknologi yang encrypted into that coin. Dia masuk dalam kita punya wallet dan memang ada wallet kita kat dalam Binance cuma private key tu dia orang pegang supaya senang bila kita nak access mana-mana password ke apa dia orang boleh buka balik Okay nah ni ni Haziq kau punya ni private key ni macam dekat clouds lah maksud dia macam Google kau orang nak buka Google email kau orang boleh buka mana-mana laptop boleh ha, lah asal kau tu password ah ha, kelebihan dia centralized apa beza bank dengan exchange kalau macam tu apa benefit crypto dengan duit apa kelebihan besar kalau kita tengok about exchanger ni? Kelebihan exchanger dengan bank ni, okay first eh, kalau satu dunia nak keluarkan duit dekat bank, dia boleh bagi tak? Lah. Oh, okay, okay, okay. Exchanger boleh, dengan syarat dia tak bankrupt lagi lah. Dan satu lagi, bank kita nak transfer duit dekat kawan kita, dekat bank lain, dekat luar negara. Berapa lama nak sampai? Contoh, aku ada Binance, okay, Ashuk, kau ada Binance tapi kau duduk kat US. Aku boleh transfer dekat kau Pakai handphone number pun dah cukup lah Sebab Binance ada database kau Kalau bank tak boleh? Bank tak boleh Sebab different bank Okay lah kita ambil scenario Macam different bank kan eh. Kau ada dekat US Tapi kau nak transfer ke wallet Huobi hmm. Tak ada masalah Oh nah, even contoh, different uh, platform pun ada masalah Tak ada masalah Sebab oh. wallet tu Crypto tu kita ada Kita pegang Cuma private key sahaja Exchanger pegang Supaya senang dia nak move Korang punya duit nanti Lagi satu lah, pasal bank eh Contoh kau ada CMB Kau boleh keluar duit dekat US tak? I don't know, maybe kena call to CMB. So, nak keluarkan duit kau kena transfer duit CMB kau pergi ke mana-mana bank kat sana dan kau keluarkan duit lah ataupun kau cash out melalui kat kredit. So, dia ada charge fee yang sangat mahal kat situ. Hmm. Namun, exchanger ni, contoh kau ada Binance kan, kau pergi kat US, kau nak keluarkan duit US dollar. Kau pilih mana-mana account bank kat sana, kau deal P2P dengan orang US, Okay aku nak jual. Aku ada 10 USDT, aku nak tukar kepada 10 US dollar. Dah, kau boleh survive kat mana-mana tempat lah. So, in the future, bank masih ada ke tak? Bank masih ada sebab bank sekarang pun dia tengah nak atur sistem transfer duit antara bank ni dengan gunakan kripto. Adakah bank akan evolve jadi exchanger lepas ni? Yes. Apa yang saya lihat, dia akan jadi big exchanger. Sebab apa? Bank dah cakap Binance dan Huobi dan lain-lain ni, exchanger ni dah macam mengalahkan bank dah. Sebab kalau kita exchange dengan bank macam tak tahu beza function dia. Cuma exchange untuk crypto saja, bank ni untuk fiat money. Tapi sebab pakai teknologi itself dah start moving into tokenize blockchain technology. So slow-slow bank pun terpaksa ikut supaya dia become relevant. So memang yes, bank akan still relevant Cuma bezanya, contohlah kalau masih ada di Malaysia, memang dia akan pakai kripto lah supaya dia lagi gila jual Dan kalau kau transfer duit ke luar negara, dia feeling mungkin rendah sebab dia dah pakai blockchain ha, hey, Sorry, lagi bank... dalam lahu sekali So, how does decentralized crypto solve everything kalau bank become the danger? Bank ni dia terikat dengan akta government Apa yang saya observe, kemungkinan besar bank ni dia akan handle central bank digital currency saja Kemungkinan lah, they still manage the main crypto which is apa yang government approve nanti in the future lah. Cuma kuang-kuang yang dia tak manage macam mana? Ha, Binance boleh main, nah, macam tu lah. So benda-benda lain ni masih ada opportunity lain untuk orang involve lah. The biggest difference is they can't print the money ni lah. Tu je lah. Ah yes. Benda ni future bila betul-betul dah tak ada fiat money lah. Jump, ni, nak betulkan lagi lah. Crypto pun ada decentralized exchange that's Why we are not using that? Boleh je pakai. Kalau apa pun berlaku, korang salah buat, Money gone bye-bye uh, lah. Sebab tak ada admin, tak ada governance. Dan hmm. lagi satu, decentralized exchange ni macam harga jatuh laju kan? Exchange lain dia akan jadi macam lagging tau oh. Banyak sangat transaction. Hmm. Tapi decentralized exchange tak pernah lagging. Berapa billion transaction pun semua laju sebab dia pakai blockchain. Okay, Z, thank you. Thank you for the session. Any question from you guys just post it in the comment what you want to ask us and we'll try to answer that. Okay, thank you everyone. Have a great okay, thank day. Thank you. Bye.